ditimbulkan oleh rakan saya dari Jelotong berkenaan dengan dua insiden yang berlaku tersebut. Satu yang melibatkan mantan MP tadi dari Bukit Glugor, the late Kapal Singh. Itu adalah satu perkara yang berlaku di perkarangan di luar, di mana seorang wheelchair bound member of parliament was attacked dengan izin Tuan Speaker by uncouth, uncivilized UMNO youth members. Uncouth, uncivilized UMNO youth members. They are here today. Mana UMNO youth? Where is the UMNO youth chief? Mana dia? Saya dengar, Tuan Speaker, pada masa itu seorang, di atas wheelchair diserang bukan oleh seorang tapi at least 5 to 10 UMNO youth gangsters, I will repeat that word. Dan saya dengar kawan-kawan, pada masa itu UMNO youth chief, what did he do? Beliau memberi satu slap on the wrist dengan izin kepada gangsters tersebut. So soalan saya sekarang, Tuan Speaker, adakah parlimen sebagai satu institusi yang berperlembagaan di bawah satu kerajaan baru Pakatan Harapan ini akan mengambil tindakan yang sewajar terhadap gangsters dari UMNO youth tersebut, memandangkan kerajaan lepas di bawah Barisan Nasional tidak berani berbuat demikian? Apakah pandangan Sungai Petani? Terima kasih. Sungai Petani. Bagi saya lah jawab jutung kena saya berikan YB sebentar lagi. Sebab itu saya menyarankan supaya pihak yang pertama sekali, kita ahli-ahli dewan mesti mengikut peraturan-peraturan yang telah pun ditetapkan. Yang kedua, apabila kita masuk ke dewan ini, kita bersumpah